Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada sesi kali ini, saya akan terangkan kepada anda kaedah untuk menjalankan analisis regresi menggunakan Excel. Seperti yang anda lihat, terdapat tiga pembeli ubah kuantitatif, yakni tinggi pokok yang akan menjadi pembeli ubah bersandar, ukur kulit pokok dan juga ketebalan kulit pokok okurli pokok dan ketebalan kulit pokok akan menjadi pemboleh ubah bergerak bebas dalam kajian ini. Langkah pertama dalam membuat analisis regresi adalah dengan membuat ujian multicollinearity dan untuk membuat ujian tersebut klik pada data kemudian pilih data analysis. Di sini pilih analysis tools bagi correlation ataupun korelasi dan pilih OK. Setelah itu, masukkan input range. Dan kita akan memasukkan input range bagi ketiga-tiga pembeli ubah. Setelah itu, pilih Labels Inverse Row. Bagi New Worksheet Line, kita akan namakan Worksheet yang baru dengan nama Correlation dan tekan OK. So di sini kita ada hasil ujian Correlation. Dan setiap textbook bagi statistik mempunyai pengukuran yang berbeza untuk mengandaikan ataupun menyimpulkan pembuli ubah-pembuli ubah yang mempunyai multicollinearity. Namun dalam ujian ini kita mengandaikan bahawa sebarang korelasi yang berada di atas 0.70% ataupun rendah dari negatif 0.70 menunjukkan multicollinearity di antara pemboleh ubah pilihan. Namun seperti yang kita lihat dalam ujian ini, semua korelasi bagi pemboleh ubah pemboleh ubah mempunyai nilai yang rendah daripada 0.70. Oleh itu, kita menyatakan bahawa tiadanya masalah multicollinearity di antara pemboleh ubah pilihan. Setelah ujian multicollinearity, kita boleh balik semula kepada data kita bagi menjalankan ujian regresi ataupun analisis regresi dan bagi menjalankan analisis tersebut, sekali lagi pilih data dan klik data analysis. Setelah itu, klik bagi analysis tool regression dan tekan OK. Di sini kita akan diminta untuk membuat ataupun memasukkan dua input range. Yang pertama adalah input range bagi pemboleh ubah bersandar, iaitu ketinggian pokok dan yang kedua adalah input range bagi pembuli ubah bergerak bebas iaitu ukur lilit dan juga ketebalan berdasarkan data yang ada. So kita masukkan input range bagi ketinggian pokok. Setelah itu kita masukkan input range bagi ukur lilit pokok dan juga ketebalan kulit pokok. Pilih labels. Seterusnya, pilih residual plots dan juga normal probability plots. Bagi new worksheet ply, kita masukkan nama bagi worksheet baru yang akan dibentuk hasil daripada analisis ini. Dan kita masukkan nama regression tekan OK. Dan di sini, pada worksheet yang baru ini, kita ditunjukkan dengan statistik-statistik penting bagi ujian regresi. Antara statistik-statistik penting tersebut adalah adjusted R square. Di sini kita boleh lihat adjusted R square bernilai 0.4869. Adjusted R square menunjukkan peratusan variasi bagi pembeli ubah bersandar yang diterangkan oleh pembeli ubah bergerak bebas. Sebagai contohnya, berdasarkan adjusted R square pada data kita adjusted R square bernilai 48.69 ini bererti 48.69% variasi bagi ketinggian pokok dapat diterangkan oleh ukur lilit pokok dan juga ketebalan kulit pokok dan semakin tinggi adjusted R square, maka semakin tinggi variasi daripada pembeli ubah bersandar yang dapat diterangkan oleh pembeli ubah-pembeli ubah bebas yang dipilih di dalam kajian. Selain daripada itu, kita juga boleh merujuk kepada P value ataupun nilai P untuk menentukan kesignifikanan ataupun keertian bagi pembeli ubah pembeli ubah pilihan. Sebagai contohnya di sini, ukur lilit mempunyai p value sebanyak 8.69%. Manakala ketebalan mempunyai nilai p sebanyak 3.12%. Nilai P menunjukkan Kesignifikanan bagi pembuli ubah ukur lilit dan juga ketebalan dan aras kesignifikanan ataupun aras keertian bergantung kepada pilihan yang dilakukan oleh para pengkaji. Sebagai contohnya, aras pilihan ataupun aras keertian yang selalu menjadi pilihan adalah aras keertian pada 1% aras keertian 5% dan juga aras keertian 10%. Jika kita menggunakan aras keertian 5%. Kita lihat dan rujuk pada p value bagi ukur lilit bagi menunjukkan kesignifikanan ukur lilit dalam menerangkan ketinggian pokok. Oleh kerana nilai p lebih tinggi berbanding aras keertian 5% bagi ukur lilit, ini bererti ukur lilit tidak signifikan dalam menerangkan ketinggian pokok. Manakala, bagi ketebalan pokok, nilai P sebanyak 3% adalah lebih rendah berbanding aras keertian sebanyak 5%. Ini bererti ketebalan bagi kulit pokok adalah signifikan dalam menerangkan ketinggian pokok kajian. Namun, jika kita menggunakan aras keertian yang lebih tinggi, misalnya 10%, jika kita menggunakan aras keertian tersebut, kita simpulkan ukur lilit dan juga ketebalan pokok adalah signifikan dalam mempengaruhi ketebalan pokok kerana p value bagi ukur lilit dan juga p value bagi ketebalan kulit pokok lebih rendah berbanding aras keertian bagi 10%. Seterusnya, kita akan membuat ujian heterosketastisitif. Dan dalam membuat ujian heteroskedasticity, bagi Excel, kita boleh merujuk kepada normal probability plot. Ujian heteroskedasticity ini adalah penting bagi regresi, bagi analisis regresi. Kerana dalam analisis regresi, kita mengandaikan model ataupun ubah adalah homoskedastik ataupun tidak mempunyai masalah iterous elasticity. Dan untuk membuat ujian tersebut bagi memudahkan kita untuk melihat bagaimana ujian itu dilakukan, saya akan besarkan graph yang telah pun dijana oleh Excel. Langkahnya adalah mudah. Apa yang kita perlu buat bagi nombor probability plot ini untuk membuat ujian heteroskedasticity heteroskedasticity adalah dengan membuat ataupun memasukkan trend line apa yang kita perlu lakukan hanyalah dengan right click bagi graph tersebut dan tekan ataupun pilih add trend line dan kita masukkan linear trend line options so di sini kita boleh lihat bagaimana pemboleh ubah pemboleh ubah bergerak di sepanjang trend line pilihan dan pergerakan pemboleh ubah pemboleh ubah ini tidak jauh daripada trend line yang dibentuk tadi ini menunjukkan bahawa pemboleh ubah pemboleh ubah kita adalah pemboleh ubah yang homoskedastik dan itu, seperti yang saya sebutkan tadi, adalah syarat yang penting dalam membuat kajian regresi. Selain daripada kita membuat uh, ujian homoskedasticity ataupun ujian heteroskedasticity, seterusnya, kita boleh membuat ujian linearity bagi pembuli ubah-pembuli ubah pilihan. kita besarkan graphical presentation yang ada. Okey. So apa yang kita boleh lakukan ataupun perlu lakukan dalam membuat ujian linearity adalah dengan melihat taburan residual yang bertaburan secara rawak. Di sini bagi ketebalan kulit pokok, kita boleh lihat bagaimana residual bertaburan secara rawak di sepanjang paksi X tanpa menunjukkan sebarang bentuk pattern. Ini menunjukkan bahawa pembeli ubah ketebalan kulit pokok adalah pembeli ubah yang linear. Seterusnya, kita boleh melakukan pendekatan yang sama bagi ukur lilit pokok. Dan sama seperti ketebalan pokok, kita juga melihat taburan bagi residual ukur lilit pokok juga mempunyai taburan bersifat rawak tanpa sebarang trend. Ini menunjukkan bahawa seperti ketebalan, ukur lilit pokok juga adalah pembuli ubah yang berbentuk linear. Berbalik kepada statistik-statistik penting dalam ujian regresi. Kita boleh merujuk kepada coefficient value ataupun nilai perkali coefficient bagi menunjukkan ataupun mengukur perhubungan di antara pembuli ubah pembuli ubah di dalam kajian kita. Dengan merujuk kepada nilai pekali koefisien bagi ukur lilit dan ketebalan yang berbentuk positif, jelas bagaimana hubungan di antara ukur lilit, ketebalan dan ketinggian pokok berhubung secara positif. Di mana bagi pembuli ubah ukur lilit, Peningkatan ukur lilit sebanyak 1 unit akan membawa kepada peningkatan ketinggian pokok sebanyak 1.25 unit. Manakala bagi ketebalan kulit pokok, peningkatan ketebalan sebanyak 1 unit akan membawa kepada peningkatan ketinggian sebanyak 25.25 25 unit. Selain daripada itu, Perhubungan juga boleh dijelaskan dalam bentuk seperti berikut. Satu unit ukur lilit pokok menjelaskan 1.25 unit ketinggian pokok. Manakala satu unit ketebalan kulit pokok menjelaskan 25 perpuluhan 25 unit ketinggian pokok dan seperti yang disebutkan sebentar tadi berdasarkan aras keertian 10% kedua-dua ukur lilit dan juga ketebalan kulit pokok adalah signifikan dalam menjelaskan ketinggian pokok di dalam kajian sekian perbincangan kita bagi kaedah untuk melakukan analisis regresi menggunakan excel sekian terima kasih